Zahid tidak sepatutnya membuat cadangan tentang soal pentadbiran seolah-olah dia pentadbir UMNO. Saya tidak menyalahkan Dr. Zahid sebenarnya. Siapa tak bimbang ketika Dr. Mahathir menjadi Perdana Menteri 1999, ya. kehilangan undi Melayu, undi India yang selamatkan dia untuk kekal menjadi Perdana Menteri. Inilah pas. Bila rakyat mereka, mereka dah miskinkan seperti itu, tiba-tiba dia orang nak buat projek mereka rampas tanah ini yang mereka bagi kebenaran duduk sendiri dia kata Tun Daim dah kaya sebelum jadi menteri tapi mengapa selepas menjadi menteri pula tiba-tiba mampu untuk membina bangunan menara yang bernilai 2.7 bilion Tun Mahathir ni bukan hanya bermusuhan dengan Anwar ha? dia tu dah bermusuhan dengan Datuk Najib juga Najib ni kita nak kata macam mana sekalipun bang dia berjuang sehingga ke akhir sampai masuk penjara. Berbeza pula, Muhyiddin ni menantu tu. Siasat pun belum, dakwa pun belum dah melarikan diri. <laughs> Daripada mimpi saya sendiri, Datuk Najib akan keluar dan berhari raya pada tahun 2024 bersama dengan keluarganya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan saya ucapkan salam sejahtera kepada seluruh peminat-peminat Cakap Hub podcast yang sedang uh, diminati ramai oleh seluruh Warga negara Malaysia Jadi di kesempatan ini saya ingin mengucapkan Selamat Tahun Baru Kepada seluruh uh, yang bersiaran pada hari ini Tak kira di mana juga anda berada Tetapi tidak lupa juga Kepada permisah-permisah daripada Indonesia Daripada Singapura Kerana uh, dalam podcast yang keenam Siri yang lepas Kita mendapat sambutan Daripada pelayar-pelayar Daripada negara-negara seberang Jadi dalam episod ke-7 ini seperti biasa, saya bawakan kepada anda tidak lain tidak bukan saudara Shen Yuon. Apa khabar Shen? Apa baik, bang. Macam mana sambutan tahun baru? Biasa je, tak buat apa-apa. <laughs> Azam tahun baru, apa cerita? Hmm, belum ada lagi juga, belum terfikir. Okey, Chanel, bila kita masuk hmm. tahun 2024 ni dengan azam baru, semangat baru, wajah baru, tahun baru lah kata kan. Sebenarnya rakyat Malaysia tertanya-tanya apabila uh, kita punya menteri YB Rafizi Ramli launch, merasmikan satu apps yang dipanggil Padu. Jadi rakyat sebenarnya tertanya-tanya ni, mereka hantar dekat kami punya podcast, punya TikTok, apa Padu ni? Apa padu ni sebenarnya? Biar rakyat semua tahu sechan. Padu ni sebenarnya bukan milik Rafizi Ramli. Dia hmm. juga bukan milik Kerajaan Madani, Pakatan Harapan maupun Perikatan Nasional. Padu ini adalah satu mekanisme yang hendak dibina supaya negara kita ada satu mekanisme yang betul-betul boleh membuat penstrukturan subsidi secara tepat. Sebab pembahagian uh, wang sedia ada melalui contoh bantuan tunai ramai itu belum lagi cukup lagi terperinci dengan tepat. Ada yang tertinggal. Dia belum oh. lagi tolak pendapatan yang sepatutnya boleh tolak sebab kita tak nak guna kategori B40, M40, T20. Mm, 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 mm. okay? Dan padu ini dia nak menggabungkan lebih daripada hampir 200 lebih ataupun 300 pemboleh ubah dan agensi data-data kerajaan dikumpulkan di dalam satu so, tempat. Supaya kerajaan akan dapat data peribadi yang jauh lebih tepat. Kita tak nak bergantung kepada penilaian uh, lama dalam penstrukturan subsidi. Jadi pendek kata maksudnya padu ni dia adalah sebagai satu macam big data lah. Kumpul seluruh uh, uh, rakyat dan warga negara Malaysia berdaftar dalam satu pekalan data yang besar dan disaring. Jadi adakah sebenarnya... Tahun 2024, eh, penting ni untuk semua uh, peminat-peminat podcast cakap tahu bahawa bermula daripada Januari ni padu, setahu saya sudah 1.9 juta rakyat Malaysia yang sudah pun berdaftar. Jadi, daripada jumlah ini nanti akan disaring uh, B40-nya, M40-nya, T20-nya dan mungkin nanti akan dilaksanakan pula pada bulan Januari subsidi bersasar. Siapa yang layak uh, buat subsidi, dapat subsidi, siapa yang tak layak. Kerana yang saya dengar, saya nak tanya Shen tentang betul ke bahawa nanti kerajaan selepas siapnya padu semua warga negara berdaftar akan ditarik subsidi tersebut. Jadi hanya yang layak saja mendapat subsidi. Adakah benda ini benar? Saya rasanya benar tapi kerajaan cuba akan membuat secara berperingkat-peringkat. Faham. Dan salah satu lagi kelebihan padu yang orang tak tahu adalah saya rasa ni mungkin dalam sejarah Malaysia sejak merdeka sampai sekarang dia adalah satu sistem data yang 100% dibuat oleh penjawat awam Ush. tanpa melibatkan uh, korporat lain ataupun entiti lain ataupun orang-orang uh, lain. Biasa kalau kerajaan buat sesuatu, mereka akan bagi outsource kepada syarikat-syarikat luar kan, kepakaran mm -hmm. luar. Ini kepakaran penjawat awam. 100% dia menjimatkan kos. Tapi saya rasa hmm. ini adalah satu tindakan yang dapat menjimatkan kos yang saya cakap tadi ni. Yes. Tapi kenapa pula ada yang orang cakap oh. Pembangkang ni semua tak betul lah Shana Dia cakap uh, kebocoran data lah Manipulasi data ni Apa sebenarnya pula yang pendapat uh, Wan Faisal ni Wan Faisal ni dia cuba menjadi pijak Ataupun mempolitikkan isu ini. Kononnya kalau dia menentang padu Kononnya lah idea Rafizi Idea Anwar Rahim Ataupun idea kerajaan Uh, madani ini ada kelemahan dia tidak boleh pakai contoh ataupun seburuk-buruknya idea yang mereka cuba untuk merendah-rendahkan tapi seperti yang saya katakan pada awal program ini ini bu padu bukan milik Rafizi padu bukan milik Anwar ataupun kerajaan padu ini milik penjawat awam yeah. sebab ini kali pertama uh, yang dibina 100% oleh penjawat awam penjawat awam itu yang pertama yang kedua Wan Faiza pula dia cuba menjadi bijak tapi dengan meniru idea orang lain. Sebab apabila PADU dilancarkan pada 2 Januari, uh, sekitar jam 8 malam lah, Onkeme ada buat satu kenyataan ataupun di Twitter berkaitan tentang isu Akta Pelindungan Data, isu keselamatan yang berkaitan tentang pendaftaran PADU, hmm. tentang verification, uh, KYC dan sebagainya. Cuma dalam 2 Januari juga, jam 9... 9.15 maksudnya 9.15 PM satu jam selepas on camera menembakkan isu ini penjawab awam sedang menyelesaikan isu masalah teknikal ini oh. Okey, itu yang pertama yang kedua ni pula Wan Faizal dua hari kemudian itu 4 Januari cuba menjadi pijak tapi mengambil sebiji sebulat-bulat idea on camera yang sudah pun diselesaikan oleh penjawab awam yang kononnya lah data ini bocor lah data tak selamat lah Okay, dan sebagainya cuma hipokrasi Wan Faizal dia jangan lupa tiba-tiba nak jadi juara data tiba-tiba nak jadi juara keselamatan data tiba-tiba nak jadi juara undang-undang kunonya hmm. sedangkan Wan Faizal lupa uh, pada tahun 2021 hingga 2022 ketika perikatan Naik perikatan nasional memerintah dan mentadbir KDN kita pada ketika itu adalah Dato Hamzah laporan media melaporkan sudah 21 juta data rakyat Malaysia terbocor daripada Jabatan Pendaftaran Negara. Dan media juga melaporkan data kita adalah terbocor nombor satu di dunia pada ketika itu. Masa Datuk Hamzah iaitu Ketua Pembangkang Wang Hamzah sendiri pernah menjadi Menteri data JPN pun boleh bocor. Oh, Mengapa jah. nak persoalkan tentang padu sekarang? itu pun isu itu dah diselesaikan Lagi satu, isu dalam akta pula, uh, mereka kecualakan kata hendak menangguhkan padu ini, tak boleh ditangguh. Sebab uh, mengapa tak boleh ditangguh ataupun mereka kata perlukan akta omnibus dulu baru melaksanakan data padu ataupun mekanisme padu ini. Apa yang dimasukkan tentang akta omnibus maksudnya sekarang setiap kerajaan ada setiap kerajaan ataupun agensi kerajaan mereka ada akta pelindungan data peribadi masing-masing. Contoh, kalau saya LHDN, okay, abang PTPTN, kita tak boleh berkongsi data wala walaupun kita sama-sama kerajaan sebab dia ada termaktuk dalam akta pelindungan data negara. So begitu juga dengan Padu. So apabila Padu hendak mengambil kesemua data daripada kesemua agensi kerajaan, kita mesti perlu ada akta omnibus. Cuma masalahnya akta omnibus ini dalam perancangan ataupun uh, belum lagi di Uh, cadangkan setelah dicadangkan biasa dalam negara Malaysia jangka masa itu untuk sesuatu akta itu menjadi akta ataupun berjaya diluluskan dia akan mengambil masa 3 hingga 4 tahun oh lama so kalau 3 4 tahun itu masa itu dah 2027 2028 dah pilihan raya ke-16 dah habis penggal kerajaan ini so maksud ni kita tak, tak boleh tunggu akta omnibus kerana Kerajaan sudah tidak boleh lagi menunggu untuk terus subsidi lebih daripada 81 bilion subsidi setiap tahun. So, tanpa padu, sekarang kerajaan tak boleh membuat penstrukturan subsidi semula. So, kalau setahun 80 bilion, kalau 4 tahun kita, kita perlu tunggu, sekitar 320 bilion kita kehilangan untuk subsidi. Cumanya, Shen, yang digusari oleh masyarakat yang bercerita dalam Facebook, bercerita dalam Twitter, mereka ni bimbang bukan pada golongan B40. Golongan B40 di kampung semua ni mungkin mereka berminat lah untuk berdaftar. Tapi yang golongan M40 dan juga T20 ni seolah-olah takut. Apabila mereka share maklumat mereka, informasi mereka, takut dikejar LHDN, takut dikejar cukai. Jadi perkara-perkara ni sebenarnya membimbangkan. Tapi sebenarnya kita kena tahu kalau kita tak ada masalah apa-apa benda sebenarnya lebih baik. Kita kongsikan data-data kita sebenarnya Uh, Malaysia uh, terlambat dalam membuat perkara ini. Banyak negara-negara ASEAN yang lain lebih dahulu. Misalnya di Singapura, mereka sudah ada satu integrasi data yes. yang begitu lengkap. Betul Singapura merupakan sebuah negara yang kecil, tapi Malaysia ini di bawah Datuk Sri Anwar Ibrahim kita sudah mula melakukan satu reformasi pentadbiran kita. Kita sudah ada satu data, bakal ada satu data yang lengkap. Bila bercerita tentang akta ni tadi Shen, saya tertarik pula nak tanya Shen ni tentang akta eh uh, parlimen kekal sepenggal ini. Jadi, uh, kenapa tiba-tiba angin bertiup ni? Datuk Zahid cadangkan akta uh, parlimen sepenggal ni, Syed. Hmm, sebelum saya ulas, ab apa pandangan abang pula mengenai cadangan, cadangan ini? Wah, saya tanya dia. Dia pula tanya saya. Sebenarnya, saya sebenarnya sorry, saya, saya sokong sebab seorang agung tanpa akta ni sampai empat kali ni tukar jadi Perdana Menteri. Bayangkan, tak pernah dalam sejarah Uh, di kawasan Asia Tenggara ini ketidakstabilan politiknya hmm. di Malaysia sampai seorang agung sampai bertukar empat orang perdana menteri dalam satu penggal. Jadi bila sekarang ni kita dah ada satu kestabilan pembentukan kerajaan perpaduan kita dah bersama PKR, UMNO dan di dan juga GPS dan juga GRS. dah elok solid dah kerajaan perpaduan ni saya lihat. Tapi tiba-tiba ada pula wujud langkah Dubai. Kenapa? Langkah Dubai ini wujud sebenarnya adalah untuk masih lagi ada usaha menggoncang. Menggoncang kerajaan untuk jatuh. Usaha tebu atap ni tak habis-habis. Jadi cerita dia bila usaha tebu atap ni tak habis-habis, kena ada akta ini pada pandangan saya. Sebab supaya tidak mengganggu gugat usaha menteri, usaha timbalan Perdana Menteri, usaha Perdana Menteri untuk membangunkan kerajaan. Membangunkan rakyat juga dalam jangka masa yang sama. Sebab katakanlah, seorang bapa dan seorang mak. Dalam kedua-dua hubungan ini, matlamat mereka adalah untuk membangunkan keluarga, membangunkan anak, beli rumah, sediakan semua kelengkapan. Tiba-tiba hubungan antara suami dan juga isteri ini tidak diikat. Tidak diikat, tidak ada satu perjanjian dan ada pula satu pihak ketiga yang cuba mengurat, mengganggu gugat ini satu pasangan. Jadi saya kira Uh, suami dengan isteri ni tak stabil asyik-asyik nak memastikan hubungan itu kekal, lantas anak-anak semua pun tak terbangun, anak-anak semua kebajikannya tak terjaga. Jadi analogi ini saya rasa perlu. Perlu tetapi ada beberapa halangan-halangan. Misalnya uh, daripada aspek demokrasi, adakah ia seolah-olah menyekat kebebasan bersuara? Tapi bagi saya tak ada masalah kerana kita dah ada akta lompat parti. Sekarang ini, kita nak mula menyekat mereka untuk membuat tindakan ini. Kerana sekarang ni yang kontrol dia, ataupun cuba membeli ahli-ahli uh, politik ini merupakan tekun-tekun besar yang mereka ni mungkin boleh beli sebuah pulau, boleh beli sebuah negara. Jadi, apabila ada akta itu, pandangan saya lah, uh, demokrasi itu lebih subur kerana kita melindungi ahli-ahli politik mengkhianati rakyat. Itu pandangan saya lah. Tapi... Kita dibuka pandangan Shen pula pandangan macam mana? Pandangan saya dia. saya mengambil pandangan yang berbeza uh, daripada beberapa beberapa faktor, saya mulakan dengan faktor perundangan dulu. Okey. Tapi sebelum saya masuk faktor perundangan, saya ceritalah bagaimana isu ini mula timbul. Sebab tu saya kata cadangan daripada Zahid tentang RUU ini uh, so, seolah-olah kerajaan kekal sepenggal memang paloi. <laughs> Zahid memang paloi <laughs> mengapa? Sebab Uh, cadangan Zahid ini dibuat sehari selepas uh, Abang Johari uh, sebagai seorang ketua GPS dalam wawancara ini di Town Hall mengatakan dia akan sokong kerajaan sehingga ke akhir penggal so maksudnya 23 ahli GPS tu memang tak akan lagi untuk lompat parti mm -hmm. Okay, kalau ahli GPS tak akan lompat parti mengapa pula Zahid perlu takut untuk buat RUU ini Sebab Secara matematik ni Kerajaan ni tak akan tumbang dah So dari segi politik ni Memang paloi Nampak sangat kita takut Nampak sangat kita tak yakin mm -hmm. Itu secara politik ni. Tapi secara perundangan ni Ada banyak masalah Yang hendak saya berkongsi Yang amat menarik Kita go part by part Dalam perlembagaan Malaysia Mana-mana akta Ataupun perundangan Yang bercanggah dengan Perlembagaan negara Malaysia Akan terbatal Setakat Mana yang bercanggah So, IUU yang hendak dicadangkan oleh Zahir ini dia bertentangan dua dengan dua akta. Pertama, fasal 44 kurungan 4, fasal 43 kurungan 4 yang menyatakan seseorang perdana menteri yang hilang majoriti uh -hmm. -huh. di parlimen seharusnya meletakkan jawatan. Baik. Okey. Yang kedua, fasal 55 kurungan 2 dengan kurungan 3 pula yang memprotokkan uh, Sesebuah jemaah menteri ataupun kerajaan ataupun Perdana Menteri boleh memubahkan parlimen uh, sebelum pilihan raya dalam jangka masa lima tahun. So, saya bagi beberapa senario. Contoh, kalau akta alih parlimen itu dikekalkan contoh IUU yang Zahid cadangkan sekarang contoh jadi diluluskan bagaimana pula tiba-tiba okay, ada usul undi tidak percaya kepada Perdana Menteri berdasarkan kepada fasa 44 3 kurungan 4. Maksudnya kerajaan kekal, Perdana Menteri akan bertukar. Betul. Itu pencanggahan pertama. Okey. Dan yang kedua, bagaimana pula apabila akta IUU yang dicadangkan oleh Zahid ini untuk kekalkan kerajaan untuk sepenggal, okey. Dia bertentangan juga dengan fasal 55 kurungan 3 dengan 4. Apabila Perdana Menteri ataupun Jemaah Menteri Boleh juga membubarkan Parlimen sebelum 5 tahun Oh, faham. So dia bercanggah dah. Okay. Yang ketiga, kalau tidak bercanggah sekalipun, kalau tidak bercanggah sekalipun, dah memang bercanggah dah. Bagaimana pula orang tak buat tak undi percaya kepada Perdana Menteri, orang tak bubarkan parlimen. Tapi kalau belanjawan kerajaan itu tersekat, tak diluluskan. Tapi akta ini kalau diwujudkan, kerajaan itu tak, tak boleh tumbang. Tapi Kerajaan tak boleh tumbang sebab ada akta ini kan sebab dia kena kekal lima tahun tapi belanjawan tu tak diluluskan macam mana sekarang? Kerajaan tu sah ke tak sah? Hmm, betul juga. Okay, so dia agak banyak masalah dari segi perundangan kat situ. Dan lagi satu faktor pula politik ini kita tidak boleh terlalu terikat. Sebab hari ini kita jadi kerajaan kita nak kekal sepenggal. Tapi bagaimana pula contoh pilihan raya uh, Raya yang ke-16 contoh saja kalau perikatan nasional berkuasa akta yang digubah hari ini akan memberi kegebalan kepada mereka okey nampak tak nampak maksudnya nampak. lima penggal kita tak boleh juga nak gugat mereka secara demokrasi pun tak boleh ada undi percaya tak boleh ada itu so benda yang hendak kita perangkap kau pihak lawan busuk kita akan akhirnya memerangkap diri sendiri faham sebab itu zahid tidak sepatutnya membuat cadangan tentang soal pentadbiran dasar dan polisi negara seolah-olah dia mentabik amno tak boleh bertanding okey sekat orang bersuara perlembangan, perlembangan negara dia berbeza Teori dia berbeza Sebab dia banyak percanggahan Sebenarnya dalam isu ini Okey tu saya suka Kalau cakap uh, Borak dengan Shen ini Menariknya Dia ada teori-teori uh, perundangan yang sebenarnya ramai orang tak tahu di mana ada kontradiksi, di mana ada pertindihan di situ. Jadi, tapi bila bab ini Shen kita kena tahu juga sebenarnya saya rasa yang amat Muhammad Timbalan Perdana Menteri, Menteri Datuk Zahid ni dia cadangkan tu uh, sebenarnya lebih kepada uh, untuk uh, menjamin kestabilan. Saya tak rasa untuk AMNO. Sekiranya walaupun dia presiden AMNO, sekiranya akta ini diluluskan pun di dalam parlimen Sekalipun saya Perikatan Nasional menjadi kerajaan, maka akta ini jugalah yang akan digunakan oleh mereka. Dan UMNO sendiri juga akan terperangkap. Saya tak rasa Datuk Zahid ada kepentingan di situ sebenarnya. Cuma kita kena tahu kenapa tiba-tiba terpacul daripada mulut uh, Datuk Zahid ini mencadangkan akta kekal sepenggal. Ini sebenarnya adalah daripada usaha gerakan Tun Daim sendiri. Bayangkan. Daim hari ini pun masih belum lagi uh, hadir di SPRM. Tapi usaha-usaha tu sampaikan isu uh, nak membeli ahli-ahli parlimen dengan amount yang begitu besar. Jadi, uh, siapa tak bimbang sebenarnya? Siapa yang tak bimbang apabila kerajaan sering ditawarkan dengan duit, ahli-ahli parlimen ditawarkan dengan dana-dana uh, yang kita tidak tahu daripada mana? Cuba kita bayangkan hari ini, Shen, ya. Uh, saya tidak menyalahkan Datuk Zahid sebenarnya tapi mesti ada faktor yang berlaku sebelum itu sebenarnya iaitu seperti mana langkah Dubai. Uh, tapi kena tengok juga kenapa tiba-tiba uh, Ketua Menteri Sarawak mengeluarkan kenyataan sedemikian adakah beliau terlibat ataupun beliau tidak terlibat dan kenapa pula Datuk Zahid mencadangkan perkara itu? Mesti ada sesuatu yang orang tak tahu. Cuma ni sekarang ni yang menjadi misteri saja eh. Langkah Dubai katanya dah habis dan sekarang ni Tun Daim perlu tampil. Tapi apa cerita, Shen? Tundaim tak hadir dalam sesi soal-jawab. Sebaliknya hantar uh, Tuh Puan, uh, istrinya. Dan katanya Tundaim uh, tenat di hospital. Apa berlaku? Kalau permulaan cerita ini adalah pada minggu lepas. Apabila isteri dengan anak Tundaim disiasat oleh SPRM. Mm -hmm. Dia pun baca lah satu kenyataan besar tahu yang disediakan oleh siapa kan. Isu dia pula menimbulkan banyak isu. Uh, sebagai contoh ni kera kerajaan membayangkan kerajaan menzalimi Tun Daim kononnya hanya kerana dia seorang Melayu yang berpercaya kita nak tangkap dan konon dia sebab dia kerajaan cemburu ataupun dengki kepada ahli-ahli korporat yang berjaya ataupun yes. cemburu dengan kekayaan uh, membayangkan je lah kan Tun Daim sebab itu dia disiasat. Tapi isu, itu bukan masalahnya. Itu bukan isu yang berbangkit pada hari ini. Okay. Sebab pencanggahan isteri Tun Daim sendiri sudah pun ada pencanggahan. Di mana pencanggahan itu? Sebab dia kata ini adalah pendawaan politik. Tapi dalam kenyataannya dia kata ini adalah serangan kerajaan kepada kurungan korporat yang kaya. Maksudnya Tun Daim ini ahli korporat ataupun ahli politik. Hah. ataupun ah. seorang ahli korporat yang memiliki kepentingan-kepentingan politik. Ah, I like this. Betul? Setuju? Setuju? Itu yang pertama. Yang kedua, isu dia kata Tun Daim tak kaya sebelum jadi menteri. Mhm. Mm Cuma Disambung pula dengan kenyataan yang dikeluarkan oleh Tun Daim keesokan hari. Dia kata Tun Daim buat kenyataan media. Kalau saya tak menjadi menteri, masa itu harta kekayaan saya dah 750 juta dah. Cuma persoalan saya ialah kamu sendiri kata sebelum jadi menteri, harta kekayaan kamu 750 juta. Tapi mengapa selepas menjadi menteri pula daripada 750 juta itu tiba-tiba mampu untuk membina bangunan menara yang bernilai 2.7 bilion yang, <laughs> yang ditubuhkan pada tahun 2015. Yes. So dari mana datangnya pertambahan berbilion-bilion ni? Kalau dia kata sebelum dia kata dia jadi ahli perniagaan dia sangat kaya 750 million wealth. Lepas yeah. jadi menteri tak kaya dah. Cuma lepas jadi menteri kita lihat pula lepas dia bersara tiba-tiba 2.7 bilion punya bangunan saja kita tak lagi bank-bank kat luar saham-saham dah kat luar so dari mana kekayaan ini keluar dan isu ini jangan sesekali cuba untuk memainkan isu perkawaman kerajaan tidak pernah menentang Melayu, Cina, India jangan kata kenapa Melayu jadi disiasat jangan lupa sebulan Anwar menjadi Perdana Menteri kalau kita masih ingat tahun lepas sebulan saja Anwar menjadi Perdana Menteri Pegawai uh, Siwakumar Sudah disiasat yes. Dia orang India Dalam 6 bulan Anwar menjadi Perdana Menteri saja Orang MIC pun kena Dato' Malik Yang ada kaitan Dengan M. Sarawanan India kena juga Betul Okay Baru-baru ni Bulan lepas ata Ataupun bulan ni dua minggu lepas Kata Ayam Disaman 500 juta Cina-Cina Tauke-tauke besar Betul 2 minggu lepas Ketua Wolat di Sabah Yang menjual dadah Ditangkap juga pelbagai bangsa, pelbagai negeri. Dia bukan hanya semata-mata kerana dia Melayu. Kita cerita tentang isu oh. Melayu Cina India ini. Adakah saya sedar bahawa Tun Daim ni kata sakit tenak ni, tapi boleh melantik pok peguam bela daripada DAP, Tommy Thomas untuk mewakilinya mencabar tindakan penyitaan bangunan Menara Ilham dan kes itu didengar pada hari ini hari Selasa ini. Satu Mengapa Tun Daim boleh bersukong-kol dengan DAP? Satu, yang mereka ni daripada perikatan yang benci DAP. Ni. Kedua, macam mana boleh sepantas kilat? Kes ini begitu pantas dibawa masuk dalam mahkamah. Adakah Tun Daim nak beli ahli politik yang peguam-peguam perundangan ni pun mampu dibeli? Apa? Apa yang tersembunyi ni? Orang nak tahu ni Shen saya tak tahu apa yang tersembunyi ini daripada segi faktor politiknya. Mm -hmm. Cuma kalau dari segi strategi uh, perundangan, kalau hari ini lah bayangkan saya, bayangkan saya Tun Daim. Yes. Saya dah disiasat. Sebenarnya disiasat je, belum lagi didakwa pun. <laughs> siasatan tak mula habis, dah masuk <laughs> hospital. Baru disiasat, belum lagi ada program mafiasi, masih dalam proses siasatan. Tapi dia tak boleh salahkan MACC nak siasat sebab dah lima kali kamu tangguh yes. tak nak declare harta kamu lepas tu keluar kat kereta media kamu dah ada 150 million. Betul. Jawab, Betul. jangan jawab kat media. Jawab dekat MACC, SPRM. Itu yang pertama. Yang kedua tadi, segi taktikal dia begitu. Kalau saya tundaim, saya mesti mencari seorang peguam yang masih ada ada pengaruh dalam AG tu. So, kena jadilah bekas AG sebab dia tahu selo-belo tu dari segi permainan perundangan sebab prosecutor dia ada seni dia defendant dia ada seni dia so, Tommy Thomas ni ada pengalaman kedua-dua pihak Faham. dan dia mungkin ada pengaruh uh, ataupun kecegasan ataupun pengalaman yang orang tak nampak lah itu mungkin dari segi taktikal dia lah dia mengupah dia sebagai peguam Yelah, itulah British oh. The Dark Ave ni dia bagaimana dia gunakan peguam yang terbaik bagaimana usaha langkah Dubai hmm. dia tapi uh, ada juga ya orang cakap benda ni kemungkinan kita tak kata dia betul isu kebakaran ataupun kemalangan di rumah Ngekoham uh, benda ini juga boleh ada yang mengatakan dikaitkan dengan perkauman mereka kaitkan dengan peristiwa 13 Mei bagaimana untuk menjatuhkan kerajaan mereka wujudkan pergaduhan mereka wujudkan pembunuhan mereka wujudkan sentimen perkauman jadi uh, selepas saudara Shen bercerita tentang akuham ini uh, perlu ditarik uh, gelaran datuknya dalam episod yang sebelum ini tiba-tiba berlaku kes itu tapi apa signifikannya sebenarnya tentang uh, situasi politik dengan kemalangan dan kebakaran kereta di rumah Ngakoham ini dia ada beberapa perspektif. Cuma pada pendapat saya, Ngai Ham ini masih belum lagi bertaubat. <laughs> Betul. Okay. Mengapa dia belum lagi bertaubat adalah uh, ketika dia meminta maaf, dalam huraian atau penjelasan dia adalah tidak cukup ikhlas. Dia kata minta maaf sebab saya tidak tahulah you know, perundangan syariah ini di bawah, bidang kuasa sultan. Kita jangan lupa tahu bahawa Ngai Kuham ini adalah merupakan seorang bekas uh, speaker Dun Perak. Dia seorang adalah peguam dah dah 34 tahun, 34 40 30 to 40 years as a lawyer. Ush. Kau tak tahu benda asas ni. Pelajar tingkatan 5 pun tahu. Isu berkaitan tentang agama Islam, syariah itu kuasa bidang sultan. Kau nak berlakon kau tak tahu. Dalam permohonan maaf pun dah tak ikhlas, tak jujur. Itu yang pertama. Yang kedua, saya memang tidak bersetuju negara Malaysia perlulah orang kata terlalu ganas sampai membakar kereta, membakar rumah orang, you know, pembunuhan dan sebagainya. Ini bukan budaya politik Malaysia. You see? Tapi apa yang saya tidak suka dengan yang aku ham ialah selepas rumah ni dibakar, dia pula membuat kenyataan media. Cuba untuk mengeksploitasi isu ini dan membayangkan bahawa uh, kemungkinan besar adalah penyokong-penyokong peringkatan nasional yang membakar rupanya. Dia cuba membayangkan uh, disebabkan penyokong-penyokong know, peringkatan nasional yang membangkah sentimen perkauman Sehingga dia, dia hampir dibunuh. Begitu orang kata kesihan, Dia nak menjadi mangsa keadaan. Cuma saya risau apabila Ngen Kuham itu begitu kurang ajar. Okay, untuk terus berpolitik dalam isu ini walaupun selepas rumah ini dibakar. Saya takut pihak lawan pula. Dia akan mengambil kesempatan ini Kata mungkin kebakaran ini Yang dibakar sendiri oleh Ngekuham Sebab apabila Ngekuham meminta maaf Isu ini masih lagi berlanjutan So mereka memerlukan satu lagi strategi politik Untuk menutup isu ini So apabila Ngekuham itu Dari awalnya dipersalahkan Kini-kini dia menjadi mangsa Okay Dan takut juga pihak lawan kata mungkin Sebab uh, Ngekuham bakar sendiri Atas alasan pertama untuk menutup isu lamanya yang kedua dia ada kekayaan sebab mengaku ham pada tahun 2018 dia mengisytiharkan ada aset 84 juta banyak so kalau nak bakar setakat empat kereta apa isunya saya cuma risau pihak lawan dia akan bangkit isu-isu sebegini kalau dia masih lagi ter terus bertaubat dan hendak menyalahkan pihak PN dan sebagainya kerana sudah terbukti apabila pihak polis sekarang membuat siasatan yang ditangkap dan 8 ke 10 suspek tu tak ada seorang pun yang merupakan ahli politik kepada mana-mana parti-parti politik. Yeah, cuma Shen, adakah Shen sedar yang ada satu komen dalam kita punya TikTok Cakap Hub. podcast Cakap Hub ini mengatakan uh, Shen adalah uh, anak Cina sebenarnya tapi bercakap seolah-olah lebih daripada Melayu. Jadi dua orang ni uh, rasa seronok apabila Shen bercakap macam ni. Jadi uh, sepatutnya itu keluar daripada mulut anak Melayu. Tapi ni keluar daripada mulut anak Cina yang best sendiri a uh, pemimpin DAP. Cuma bila kita cerita tentang DAP ni ya, a eh? uh, Anthony Loh baru saja dengan uh, Perdana Menteri a uh, apa ni uh, Datuk Seri Anwar Ibrahim bersama dengan Presiden Singapura dalam perasmian HSR. Saya kira uh, Anthony Lock menjadi menteri pengangkutan dalam beberapa perdana menteri daripada daripada Tun Mahathir uh, projek SSR, SSR ini dibatalkan dan sekarang di bawah Tun Anwar Ibrahim projek SSR ini disambung tapi dalam proses ini tiba-tiba pula uh, berlaku satu berita yang kurang enak dan kurang nyaman iaitu apabila uh, pemaju daripada Jepun tarik handbrake untuk uh, untuk tidak melaksanakan uh, projek SSR ini. Jadi, sejauh mana kesan dan impak apabila projek SSR ini Jepun tarik diri ni? Tak ada banyak impak sebab uh, apabila pemaju daripada Jepun ini tarik diri, bukan disebabkan ada kelemahan. Cuma ada sedikit uh, pertukaran dari segi falsafah. Sebab dulu HSI itu, dia akan ditanggung 100% oleh kerajaan. Okey, dia dapat jaminan daripada kerajaan. Mm -hmm. Tapi jaminan kerajaan baharu ini, kerajaan yang telus, you know, kerajaan yang tidak ada ketirisan, penyelewengan dan sebagainya, kita tidak mahu menjamin projek itu. Mm -hmm. Kita mahu projek ini 100 100 100% built by the public sector. So, kalau saya sebenar nak melabur, nak membina, kau perlu guna dana kau orang yang sendiri. So ini sebab Jepun keluar, tapi ramai juga sekarang tengah tender. So dia tak ada isu. Sebenarnya lebih baik. Sebenarnya, Cuma lebih baik. saya baca lagi saya, saya baca dalam komen Facebook, <tip> TikTok, Twitter. Ada yang mencakap, ada yang menyatakan bahawa ini semua adalah satu konspirasi. Jepun tarik diri ini adalah sebagai satu konspirasi politik di mana sebelum ini Tun yang menggagaskan dasar pandang ke timur. So Jepun adalah negara yang paling mesra dengan Tun. Jadi apabila Anwar yang umumkan projek SSR ini sebagai tanda satu sabotaj pun uh, menggunakan pengaruhnya di Jepun untuk menarik pelaburan ataupun menarik projek ini. Jadi tapi ini cuma cerita-cerita di neti di peringkat netizen kita tak pasti betul lah pun pun tidak tentang pelaburan ini. Cuma bila kita bercerita tentang pelaburan ini kita tengok menteri pelaburan kita siapa Shen. Tak lain tak bukan Tengku Zafrul. Okey. Bila kita bercakap tentang Tengku, Tengku Zafrul ini Shen eh mempunyai satu track record yang hebat Uh, mempunyai pencapaian sebagai Menteri Kewangan, sebagai Menteri Miti, bawa masuk pelaburan. Uh, Adakah pakej-pakej ini, kita boleh katakan Tengku Zafrul ini mempunyai PM material pada masa akan datang? Apa komen, saya? Tengku Zafrul kalau dari segi PM material itu ada. Cuma dari segi Malaysia, kita kena lupakan tentang PM material. Sebab kalau kita berbicara tentang PM material, Khairi hari ini dah jadi Perdana Menteri dah. Wah. Kita perlu berbicara tentang reality politik. Tentu Zafro tidak boleh menjadi Perdana Menteri hmm. kerana boleh dan tidak boleh. Saya akan jelaskan nanti. Boleh dan tidak boleh. Boleh disebabkan, saya mulakan dengan boleh dulu. Boleh disebabkan dalam pemilihan uh, pilihan raya ke-16 akan datang, diramalkan ramalan saja data ini mungkin akan bertukar tapi kalau kita ambil aja data pilihan raya yang ke-15 itu okey sekiranya kerajaan hari inilah maksudnya Barisan Nasional bergabung dengan Pakatan Harapan yang untuk one on one berhadapan dengan Perikatan Nasional dalam PRU 16 sebab PRU 15 tu tiga penjuru betul okey uh, Perikatan Nasional sekarang menang 74 kerusi. So dari sekiranya kita buat analisis data daripada uh, SPR itu, daripada 74 kerusi itu, sekiranya BN bergabung dengan PSH lawan one on one dengan PN, PN akan kerus, kehilangan 36 kerusi lagi. Saya bagi contoh. Contoh kalau di kerusi Pago, apa yang saya maksudkan? Pada ketika itu, Muhyiddin Muhyiddin menanglah dengan 24,000 plus, 24,000 lebih. Uh, Pakatan Harapan pula menang dengan 14,900 lebih. Barisan Nasional pula menang 14,700 uh, lebih. Kalau BN dengan PH bergabung sebenarnya akan dapat sekitar 29,000. Dia akan melebihi Muhyiddin yang mendapat 24,000 Maksudnya kalau one on one Muhyiddin dah kalah dah So perkara ini kalau kita analisis Ada 36 tempat di seluruh Malaysia Daripada 74 kerusi yang PN menang sekarang Kalau UMNO bergabung dengan PH sekarang kan dia ada akan pertambahan 36 kerusi kalau one on one. So daripada 36 kerusi ini sebenarnya kita kira lah kalau biasa nak lawan one on one uh, formula dulu atau yang digunakan adalah mereka yang kedudukan yang ke-20. So ada at least ada 20 kerusi yang dimiliki oleh AMNO. So kalau BN sekarang ada 30 kerusi, Daripada 36 kerusi itu, 20 kerusi yang AMNO bertanding kalau dia menang, maksudnya pilihan raya yang ke-16, AMNO akan meningkatkan 30 to 50 seats. Dengan kemenangan 50 kerusi ini, dia akan menjadikan AMNO parti pen, uh, yang menang yang paling banyak. Jauh lebih banyak daripada DAP, PKR, Amana. So situasi ini membolehkan seorang calon perdana menteri daripada AMNO. Faham. Ini yang boleh. Apa yang tak boleh ialah Tengku Zafru ini dia bukan sesiapa dalam AMNO. So kalau menang PIU 16 kali pun, AMNO menang kerusi terbanyak sekali pun, Tengku Zafru tidak boleh menjadi perdana menteri melainkan dalam pemilihan AMNO yang akan datang iaitu 2026, Zafru berani berlawan dengan Zahid. Which is impossible to win. Nak lawan dengan Tok Mak pun impossible to win. Nak berlawan naik presiden pun impossible to win. Faham. So, kalau impossible to win top 5 UMNO pun, bagaimana dia boleh jadi Perdana Menteri UMNO ataupun Malaysia? Itu yang tak logik dan tak realistik. Tapi, apa pandangan abang tentang Tengku Zafrul, kelayakan dia, credibility dia sebagai seorang Perdana Menteri? Itulah, saya nampak uh, daripada satu aspek, memang tidak ada kelayakan. Hmm. Saya setuju dengan Shen tadi. Kerana, bertanding dekat Selangor pun galah. Itu nombor satu. Kedua, Tengku Zafrol ini dia adalah orang korporat. Orang korporat yang biasanya bila terjun dalam politik mesti gagal. Kita tengok dulu Wahid Omar pun. Masuk mana? Idris Jala masuk mana sekarang? Mereka ini tak akan kekal walaupun dah dibagi pelampung. Tapi akhirnya mereka akan kelemasan. Kerana dunia korporat dan juga dunia politik sangat berbeza. Tetapi Tengku Zafrol ini boleh dididik. Boleh dibimbing. Kerana Perdana Menteri kita yang pertama iaitu Tengku Abdul Rahman juga datang daripada kerabat diraja. Tengku Zafro juga seorang yang datang daripada kerabat. Tetapi Tengku Zafro sudah ada grassroots. Mereka dah, beliau dah masuk di Selangor, beliau dah pernah join ahli politik, istihar masuk AMNO. Tetapi sejauh mana AMNO nak memberi kepercayaan kepada Tengku Zafro? Itu isunya. Tetapi yang lebih penting Shen, Soalan yang oh. lebih panas untuk Shen. Tapi sebelum tu bang, just sebelum itu saya nak tambah je. Tengku Zafrul ni sangat menarik pula satu, satu benda je. Jangan kata jadi Perdana Menteri. Mm -hmm. Senator dia akan tamat sebab dia dah dia dah dua penggal dah. Maksudnya dia je, boleh jadi Menteri MITI sampai 2026. Faham. Dua kali tamat. Betul. Kerana kelayakan uh, untuk seorang senator ni hanya enam tahun. Yes. Tiga tahun dan diperbaharui lagi yes. uh, Tiga tahun. Yang soalan panas saya tadi Shen oh. ialah tentang bila Chen bercakap tentang adakah Amnona lantik nak pilih Zafar sebagai perdana menteri ni sampai bila uh, rakyat Malaysia ni tidak ada hak untuk memilih perdana menteri seperti di US mereka ada hak untuk memilih siapa presiden mereka. Jadi kenapa di Malaysia ini kita hanya pilih parti dan parti memilih perdana menteri? Saya rasa itu ada satu kecacatan dalam sistem demokrasi di Malaysia. Apa kata Chen? Abang suka ya eh, isu ini sebab uh, untuk apa tu orang kata memperjuangkan supaya uh, negara Malaysia dia tukar struktur pilihan raya kita yang tidak betul. berlandaskan kepada parti tetapi berlandaskan kepada presiden itu kita pilih macam Amerika Syarikat, Indonesia. Uh, macam Indonesia. Um, saya rasa cadangan ini cadangan yang benar sebab baru kita boleh ada perdana menteri yang betul-betul berkualiti bukan hanya disebabkan dia presiden AMNO eh? ataupun presiden PKR ataupun presiden Amana ataupun presiden PAS semata-mata. Dia lebih kepada individu yang dapat mendapat keyakinan atau bersaing sesama sendiri siapa lebih genius. Okey berdebatlah kau orang manifesto kau orang tawaran kau orang yang buda, bukan berdasarkan kepada parti tapi kepada calon itu ini adalah idea yang seharus kita pertimbangkan. Kerana uh, kalau ada sistem ini, saya suka. Hmm. Sebab saya ada dua calon Perdana Menteri idaman saya. Siapa tu? Pertama KJ, Ketua hmm. jo, Kedua Johari. Tapi wow. disebabkan sistem sedia ada tu mereka selama-lamanya ni bukan selama ni tapi untuk jangka masa yang amat-amat panjang mereka tak akan nampak mereka jadi Perdana Menteri sebab mereka naik presiden seorang lagi bukan ahli politik kan. Uh, tapi bila bercakap tentang pemilihan presiden daripada rakyat ini, sejauh mana pula uh, Malaysia akan terpengaruh dengan pemilihan presiden yang sedang berlaku, sedang panas di Indonesia antara Prabowo, Anis, Ganjar dan apa pandangan Shen? Siapa bakal menjadi presiden Indonesia antara tiga calon yang utama? Mereka ada banyak calon lagi tapi tiga calon ini, Anis, Ganjar dan juga Prabowo. Siapa antara tiga ini yang bakal menang ramalan Shen? Prabowo dah confirm menang dah. Oh. Sebab Prabowo dia punya timbalan, gandengan dia adalah anak Jokowi. Okay. So, politik dia sama dengan Malaysia sebenarnya. Masih lagi ada sedikit politik warlord. Tradisi, <laughs> politik yang memiliki tradisi lama. Sebab itu lebih mudah untuk UMNO, Uh, ataupun uh, PKR, DAP, PAS itu untuk bertapak Berbanding dengan Muda ataupun PBBM yang baru hajat tubuh Betul. So, Sebab Prabowo ini, ini parti yang ada tradisi lama uh, Lepas tu dia ada uh, incumbent punya support daripada Jokowi So memang Prabowo akan menang Bila Shen bercakap tentang warlord ni tadi uh. Saya nak tanya Shen Dekat Malaysia ni siapa uh. warlord yang uh. paling senior, paling tua Dalam politik Satu soalan yang baik Tun Mahathir sebenarnya. Ya, okay Tun. Syed setuju sekarang, Tun. Tapi kenapa Tun boleh mengeluarkan satu kenyataan dengan saluran TV di India mengatakan masyarakat India di Malaysia ini tidak setia pada negaranya? ini? Eh, ini bukan kali pertama dah. Tun pernah mengatakan PAS Cafe. Tun pernah mengatakan uh, Muhyiddin pengkhianat. Tun pernah mengatakan Raja Jual Tanah. Tun pernah mengatakan Melayu malas, Melayu mudah lupa. Sekarang mangsa tak berharu, orang India pula. Cuma dari perspektif politik, saya rasa, saya rasalah uh, pihak kerajaan mandani ataupun barisan nasional ataupun Pakatan harapan akan amat berterima kasih kepada Tun. Mengapa? Sebenarnya, ramai tidak menyedari bahawa sebenarnya masyarakat India kan Uh, pengurangan sokongan kepada kerajaan sekarang Semakin berkurangan Kita ambil statistik pasca PRN uh, PRU ke-15 Iaitu PRN ini Negeri Sembilan Penang dan Selangor Masyarakat India Terdapat penurunan 21% undi Push Kepada in PH dan kerajaan madani Di PRN di Negeri Sembilan tau 21% Di Pulau Pinang Yang kata kubu kuat bukan Melayu tu Dia kehilangan 19% 19% dan di Selangor, kerusi bandar kehilangan 12% penguin di India. Okay, sebab um, Anwar dilihat lebih Islamik memperjuangkan isu-isu Melayu Islam dan uh, lebih menganak dipercayai lebih tidak mementingkan perjuangan ataupun hak masyarakat India. Tetapi disebabkan kenyataan Tun Mahathir ini, sebab saya kata kerajaan Malaysia akan berterima kasih kepada dia sebab yang penurunan sokongan masyarakat India terhadap kerajaan Madani sekarang akan kembali. Itu yang pertama. Yang kedua, saya pula hendak ulas tentang kita jangan lupa sumbangan dan jasa masyarakat India kepada negara Malaysia ataupun masyarakat Melayu sendiri. Sebelum Tun Mahathir lahir di negara Malaysia, sebelum dia lahir pun, sebelum dia lahir pun, Uh, kita perlu tahu kesultanan Melaka tu pada ketika itu uh, kesemua pembesar itu adalah keturunan India contoh Tun Mutahir dia adalah bendahara uh, dalam kesultanan Melaka Okey uh, bendahara adalah dalam konteks moden adalah seorang Perdana Menteri betul Perdana okay? Menteri Shah Bandar dan Laksamana uh, pada kesultanan Melaka kepada ketika itu juga adalah uh, Orang India betul. Okay. Kita jangan lupa pula dalam zaman moden pula uh, pemain squash nomor satu di dunia, Nico David. Dia berketurunan India pula. Betul. Okey. Dan kita jangan lupa pula Tokoh bahasa Melayu. Orang kata bapa bahasa Melayu, Munch, Abdullah Munshi. Munshi Abdullah. Abdullah itu adalah keturunan India, Muslim. India Muslim. Betul. Okey. Seorang Tokoh, sastra dan bahasa Melayu Itu adalah seorang India Muslim juga So, orang India mereka sebenarnya, sebenarnya Sudah banyak sumbangan kepada negara Termasuk ketika Dr. Mahathir menjadi Perdana Menteri Pada pilihan raya 1999 You know 1999 okay? Dia Kehilangan undi Melayu Undi India yang selamatkan dia untuk Kekal menjadi Perdana Menteri dan undi India juga yang memenangkan Mahathir pada sekali lagi pada tahun 2018. Dan Mahathir sendiri juga uh, Perdana Menteri pertama dalam negara Malaysia yang melantik seorang AG yang berbangsa India. Yang pada hari ini hikmat orang India ini yang dikatakan tidak setia pula digunakan oleh Tun Daim sebagai peguam bela ini. Itulah saya melihat Tun ini dia bukan seorang yang cakap India aja tak setia Melayu pun diperkatakan malas China pun diperkatakan resis Jadi uh, Tun ini pun uh, Pernah mengatakan diri dia sendiri pun Atara Malay Jadi Gelaran-gelaran uh, ini adalah sebagai satu perkara biasa Sebenarnya oleh Tun Cuma sekarang ini Kenapa Tun bercakap seperti itu Mesti ada sebab Kerana Tun ni dia tak lontarkan sebarang idea itu Tanpa sebab. Kerana bila dia cakap tidak setia ini, sebenarnya dia ada sedang mencari perhatian dan sokongan daripada kaum India. Kerana sekarang ini, Perikatan Nasional, mereka percaya formula mereka, mereka mendapat sokongan 70% orang Melayu. Cuma sekarang ni mereka tahu kerana Anwar ini begitu rapat dengan golongan India, masuk ke estate, ada program hiburan dengan kaum India, rapat juga dengan artis-artis India, bawa artis India datang ke Malaysia. Uh, tarian yang Anwar bersama dengan mereka Memang Anwar ini nampak begitu mesra Dengan kaum India Jadi bila Tun touch perkara ini Sebenarnya Dia sengaja untuk mewujudkan Satu engagement dulu nah, Kerana itu adalah sebagai satu jalan Supaya Tun akan masuk bertemu Dengan kaum India untuk membuat penjelasan Saya nampak uh, ke arah strategi seperti itu Bahawa Tun akan menggunakan saluran-saluran ini Untuk masuk, untuk penetrate Uh, sebab itu uh, Tun sudah menjangkakan bahawa Melayu sekarang ini 70%. China Tun tak akan dapat lagi undi Kerana DAP sukar Untuk dipengaruhi Tetapi India masih lagi 50-50 Jadi bila Tun masuk Dan sentuh isu ini Tak setia ini Ialah engagement baru dia Dia akan dapat komen Daripada pemimpin India Akan ada satu engagement Kalau tak percaya Kita tengok lepas ini Sekarang uh, Kita kena tahu bahawa uh, PRU 16 ini pun Pejam celik Pejam celik pun Uh, sudah dekat. Tapi yang paling misteri dan yang paling special ialah kita dah tengok Tun Daim kena panggil, kita dah tengok uh, apa ni bilioner-bilioner lain uh, yang lain juga turut dipanggil oleh SPRM. Tetapi, Shen Tun kenapa masih belum dipanggil-panggil lagi? Sejauh mana kelicikan Tun ini? Tak dipanggil lagi setakat ini hari ini. Saya tak tahu, cuma ada lagi satu teori yang orang sedang perbincangkan bahawa bukan pertama seperti abang katalah tun mungkin licik ataupun terlalu bijak bukan mudah untuk mencari black and white transaksi wang dia itu yang pertama yang kedua ada pula teori yang berbangkit tun daim sebenarnya ini bukan sasaran utama anwar Okay, anwar membuat siasatan ini supaya uh, tun daim ini boleh menjadi saksi yang akhirnya membongkarkan tentang kekayaan tun, tun atau kekayaan ataupun penyalahgunaan yang dilakukan oleh Mahathir. Ini adalah okay. salah satu teori dia. Faham. So, dia beri pressure kepada Tun Daim so that Tun Daim at the end dia mungkinlah akan menjadi whistle blower ataupun saksi kerajaan. Uh, itu yang pertama. Yang kedua, mungkin seperti yang kita berbicara dalam episod-episod yang lepas, um, kita akan tunggu pula uh, YDPA baharu yang akan menjadi YDPA pada 31 Januari ini mungkin baru ketika itu baru tun akan disiasat. Cuma ada satu ni, ada seorang datuk dia call saya dekat satu jam saya bercakap dengan dia Shen. Saya suka dengan argument dia. Dia kata Tun Mahathir, Tun Daim ni disiasat zaman Pak Lah, lawan Pak Lah, Pak Lah siasat. Tak kena apa-apa. Zaman Najib lawan Najib. Tun, dua-dua tun ni disiasat, tak kena apa-apa. Di sekarang zaman Anwar Macam mana pula zaman Anwar ni boleh kena? Sebab dah dua Perdana Menteri dia tak kena Jadi nampaklah ini sebagai satu pendawaan politik Jadi saya kira ini macam satu naratif yang ada logik Ada logik di situ Jadi macam dia mm, mm, sisi kata Shen macam mana? Adakah benar macam dulu terlepas ni sekarang ini? Tak, dia macam apa yang saya bicara dalam episod awal Tundain dengan isteri dia masih belum membuat tarifan yang tepat Dia kamu sekarang ahli politik Ataupun ahli korporat yeah. Kalau korporat maksud ini bukan Penawan politik Melainkan Kamu ada buat kerja-kerja Politik di belakang <laughs> uh, sebut. Sebab, sebab macam ni Bila zaman Datuk Najib dulu pun oh. Apabila Tun begitu serang uh, uh, Apa ni uh, Kerajaan uh, uh, Apa tu Zaman Datuk Najib Kita panggil kuat, uh, Malaysia Satu Malaysia satu Malaysia ini saya melihat bahawa uh, Siasatan juga tekanan tetap diberi Apabila Tun Siti Asma, SPRM, pihak polis juga datang Tapi tak kena Jadi sekarang Shen, uh, bila benda ini berlaku Seolah-olah orang nampak Sebenarnya Tun Daim ini uh, sudah ada exit policy Sebenarnya tidak Kerana uh, Tun Daim ini sangat licik Sehingga ada orang menggelarkannya Dia adalah belut berkepala ular Belut berkepala ular ni maksudnya Dia tak tangkap tu begitu licin Ah, tersilap tangkap kepalanya boleh mematuk ha, Itu bahaya dia sekarang ni Jadi uh, Sebenarnya Tuan Mahathir ni bukan hanya bermusuhan dengan Anwar Dia tu dah bermusuhan uh, Dengan Datuk Najib juga Kena pendakwaan ke, ke atas Datuk Najib yang sekarang ini uh, Sedang berada di Kajang ini Sebenarnya adalah bermula daripada punca kuasa Tuan Mahathir Jadi saya sebenarnya agak tersentuh Apabila Datuk Seri Najib melalui peguamnya minta kepada YB Menteri Komunikasi uh, YB Fahmi Fazil uh -huh. untuk pihak Netflix uh, mengeluarkan uh, rancangan Man on the Run Yang disiarkan di dalam Netflix tersebut Jadi uh, apa uh, sepatutnya sebenarnya kerajaan Malaysia punya pendirian daripada kritikan ini Kerana kes ini masih lagi tak dapat tangkap jolo. Tapi Datuk Najib telah pun ditangkap. Jadi ada pula pihak-pihak media antarabangsa yang membuat plot-plot uh, cerita seperti ini. Adakah uh, kes ini masih lagi unfinished ataupun tidak wajar pun untuk di, di dijadikan sebagai bahan publicity. Kes ini sebenarnya dah habis pun. Datuk Najib pun ada disabitkan bersalah. Cuma saya kita perlu menjadi objektif. Kalau tanya saya adakah Najib harus dibebaskan? Saya jawab ya. Najib memang patut dibebaskan. Cuma kalau kita nak katakan adakah wayang Man on the Run yang diterbitkan di yang kini berlangsung di Netflix, Netflix seharusnya kita ban ataupun haram ataupun sekat jawapan saya tidak. Mengapa? Uniknya kerajaan Madini ini berbanding Perikatan Nasional adalah kita boleh tahu indeks kebebasan media negara Malaysia semasa Muhyiddin menjadi Perdana Menteri semasa Perikatan Nasional memerintah pada ketika itu sekitar uh, uh, saya rasanya 130 lebih kedudukan di dunia ataupun 113. Okey. Kerajaan Madini mentadbir pada tahun ini, masa tahun lepas 2023. Baru setahun saja, indeks daripada 130 lebih itu dah jatuh sampai 72 dah. Maksudnya negara Malaysia media kita jauh lebih bebas daripada dahulu. So dari segi faktor kebebasan media itu atas prinsip ini saya tidak bersetuju lah wayang ini kita sekat itu metamu. Yang, yang kedua tak ada banyak benda pun dalam wayang ini saya dah tengok habis dokumentari itu dia memang 90% berkisah tentang berkisahkan tentang jolo. jolo. Bagi saya lebih bagus untuk Najib sebab dia akan nampak macam sebenarnya Najib yang menjadi mangsa jolo. Okay. Cuma ada orang yang berpendapat mengapa pula Najib melalui peguamnya Iaitu Tan Sri Muhammad Syafi Hendak band wayang ini Sebab ada suara-suara Bulan ini Penulisan bertulis Pengampunan akan dimulakan So dia tak nak wayang ini Untuk mengugatlah Peluangnya Cuma bagi saya Wayang ini adalah wayang yang bagus Sebab dalam wayang itu Ataupun dokumentari ini Najib juga ada dalam wawancara tersebut Dan bezanya pula Najib ni Kita nak kata macam mana sekalipun bang Dia berjuang sehingga ke akhir sampai masuk penjara. Okey. Berbeza pula Muhyiddin punya menantu tu. Siasat pun belum, dakwa pun belum Dah melarikan diri. Itulah Secara tak langsung sebenarnya Shen Kita dah pun mempromosi Dah memberi publicity percuma Kepada dokumentari Man on the Run ya. So bolehlah layari di hmm. di Netflix Cumanya Ada satu bahagian Saya orang Melayu Saya ahli UMNO saya dapat beasiswa daripada kerajaan Saya tersentuh apabila Shen bercakap tadi Apabila Datuk Najib ini Dia berani berjuang hingga ke titisan akhir Sehingga ke jeriji besi Sehingga ke penjara Saya sebenarnya lah Ini pandangan saya yang agak emosi Saya sepatutnya Malaysia saya mencadangkan Seorang Perdana Menteri Tidak boleh diheret sehingga ke penjara Saya ulang Seorang Perdana Menteri Sesiapa pun tidak boleh diheret hingga ke penjara Kerana seorang Perdana Menteri adalah imej kepada sesebuah negara Seorang Perdana Menteri ini adalah lambang kepada sesebuah negara Sekiranya kita jatuh dan aibkan Perdana Menteri sesebuah negara itu Di mana nama buruk Malaysia? Di mana populariti Malaysia? Dan ia akan menjejaskan pelaburan Jadi, uh, saya merasakan bahawa uh, Apabila naik yang di-Pertuan Agong yang baru ini, Shen saya rasa daripada mimpi saya sendiri, Datuk Najib akan keluar dan berhari raya pada tahun 2024 bersama dengan keluarganya. Ini saya dengar. Saya dengar melalui mimpi-mimpi raib saya ini, Datuk Najib ini akan dikeluarkan dan akan pulang berhari raya Aidilfitri bersama keluarga. Kita doa. Kita minta orang lain semua kita berdoa kepada Allah agar agar uh, dimudahkan. Tapi jika benar perkara ini berlaku sebagai uh seorang uh, ketua pemuda cawangan AMNO apa abang pandangan abang dengan pelepasan dan pembebasan, Najib dan pengampunan Najib ini sejauh manakah dia akan memkuat, memperkuatkan kembali barisan nasional dan AMNO saya rasa uh, mesti ada term and condition oh. antara ya yang amat bermak perdana menteri daripada PKR daripada timbalan perdana menteri daripada AMNO kerana uh, pada ketika ini uh, Dato' Najib juga sudah dalam keadaan terdesak. Seorang yang sedang kelemasan, mereka bukan perlukan emas. Tapi hanya mereka perlukan ranting ataupun kayu untuk berpaut. Jadi ranting dan kayu untuk berpaut itu, Shen, sebenarnya adalah pembebasan dan pengampunan ini. Bila pembebasan dan pengampunan ini, saya rasa itu adalah exit policy dah untuk Najib. Cuma untuk Datuk Najib, jika keluar, dia harus memberi satu dokongan kepada Presiden. Kerana dalam UMNO banyak orang Datuk Najib masih mengakar umbi dan orang-orang ini pula perlu menyokong Datuk Zahid untuk kekal uh, cuma sekarang ini saya dengar kesihatan Datuk Zahid ni uh, kurang baik kurang baik so siapa yang Shen jangka jika Datuk Najib keluar adakah Datuk Najib akan kembali menggantikan Datuk Zahid ataupun Datuk Zahid akan pass button kepada seseorang dalam UMNO kalau kepada seseorang itu siapa yang yang Shen sangkakan kalau benar Datuk Zahid akan pass button dan pada ketika ketika itu Najib sudah dibebaskan saya rasa ni dia akan lepaskan kepada Najib untuk menjadi presiden UMNO. Okey, saya rasa lain. Saat saya itu... merasakan uh, untuk kestabilan ini, untuk kestabilan politik di Malaysia ini, kalau sekiranya uh, Datuk Zahid ingin berakhir sebagai TYT misalnya, Datuk Zahid berakhir sebagai seorang negarawan misalnya, Button ini akan diserahkan kepada seorang pemimpin UMNO yang mesti mempunyai hubungan rapat kepercayaan dengan Datuk Syi Anwar Ibrahim Siapa isunya? Siapa orang dalam UMNO yang mempunyai hubungan yang rapat dengan Datuk Syi Anwar Ibrahim? Adakah Mahasan? Tidak Adakah Khalid Nordin? Tidak Adakah Johar Gani? Tidak Saya rasa setiap usaha agung barisan nasional Datuk Dr. Zamri Kadeh Mempunyai hubungan sejak daripada era reformasi ha, 1998 Dan saya rasa batal ini akan diserahkan Uh, mahu tidak mahu Tapi uh, Ini hanya rumus Ataupun formula lah Kita cakap Jadi uh, datuk Dr. Zamri pun Kena ready Bahawa Untuk mengekalkan Kestabilan ini datuk Sri Anwar perlu Memilih seseorang Yang beliau percaya Di dalam UMNO Kerana Kalau teraju Nahoda kapal itu lain Kelain Haluan pergi New Dan sebab itu Mereka upgrade Kementerian Datuk Zamri daripada Kementerian uh, Luar Negeri kepada Kementerian Pendidikan yeah. Tinggi. Ya, yeah, benar. So, di situlah mungkin ada ada kaitan antara uh, the future of uh, Malaysia satu hari nanti. Apa pandangan abang tentang minggu lepas eh, dia orang kata kezaliman, dia orang kata kononnya pas Kelantan ni sangat zalim lah, roboh sampai 50 rumah orang tak dapat tinggal. Apa ulasan ataupun pandangan abang mengenai isu? Itulah, inilah pas. Inilah kelemahan PAS. Pertama, PAS ini dia tidak konsisten. Apabila mereka nak dapat undi daripada rakyat, mereka rasa rakyat mereka perlu dimundurkan. Rakyat mereka perlu diperbodohkan. Rakyat mereka perlu dipermiskinkan. Misalnya stesen bas, biarlah buruk macam tu pun sebab stesen bas ni untuk orang naik bas. Bandingkan dengan daerah lain, negeri lain, stesen bas semua dah macam lapangan terbang. Tapi kalau pergi dekat stesen bas di Kelantan ni Macam stesen bas era 60-an Tapi dia kata rakyat mereka mau Dengan air kotornya Dengan macam-macam benda lah Jadi sekarang ni bila rakyat mereka Mereka dah miskinkan seperti itu Tiba-tiba mereka -tiba nak buat projek Kerana tanah itu adalah hak milik kerajaan negeri mereka rampas tanah ini yang mereka bagi kebenaran duduk tapi, saya pelik. Bila mereka rampas, mana-mana polisi state government harus memberikan satu rumah sebagai mereka tempat tinggal mereka dalam tempoh setahun, dua tahun untuk membina. Tapi, langsung tak dibagi. Hanya dibagi dengan RM500 untuk survive dengan tak ada rumah, dengan tak ada tempat tinggal. Jadi, saya rasa ini bukan satu tindakan kejam. Ini lebih daripada itu. Ada satu tindakan yang tidak berperi kemanusiaan kepada orang-orang Kelantan. Tapi, ada orang cakap, orang Kelantan ni dah tak nak dah kerajaan negeri Kelantan ni. Tapi, yang datang ni daripada Gombak, yang datang daripada Selangor, yang datang daripada negeri-negeri lain, yang masak tom yam ni tadi, orang-orang Kelantan yang menjaja di Kuala Lumpur, yang berniaga di, di, di Kuala Lumpur, di Selangor ini bila balik jam ni mereka yang sebenarnya yang masih lagi undi pas tapi kita tak tahulah betul ke tak betul ini cerita cerita-cerita orang saja lah sebab itu bagus apa kat kerajaan pas di Kelantan sek pun tinggi sek pun tinggi sebab itu kalau sek itu pun tinggi sebab itu kalau Rashamno Rashamno boleh cadangkan satu pusat Uh, pelacuran sebenarnya sesuai sahaja dibuat di Kelantan kerana pelacuran ini di Kelantan ini sangat tinggi berbanding di negeri-negeri lain. Oh. Apa pandangan Syed tentang isu rumah-rumah pelac pelacuran itu yang dicadangkan oleh Rosham? Pandangan saya pula uh, dia berbeza tau. Ada, dia macam tu. Okay, kita lihat pula dari dua faktor. Faktor pertama, uh, kalau orang menghalalkan pelacuran Dekat negara-negara luar Sebab Masyarakat sana Budaya sana Mentaliti sana Mereka boleh terima Itu yang pertama Yang kedua Kebaik Adalah kebaikan dia sikit okay? Kebaikan dia pula sebenarnya dari segi um, uh, Isu-isu berkaitan dengan pelacuran ni Dia adalah dunia gelap Betul. Kerajaan tak akan dapat cukai dikuasai oleh dunia kongsi gelap. Tapi kalau dia dia bukan dihalakan dia dapat lesson, kerajaan pertama akan dapat cukai. Okey. Dan yang kedua ni untuk dapat lesson tu, uh, kesihatan pelanggan akan lebih terjamin. Sebab pelacur-pelacur uh, dia setiap bulan ataupun setiap minggu perlu mendapat surat pengesahan daripada doktor dan uh, mereka. Cuma sebagai seorang rakyat Malaysia pula, walaupun ada teori dan konsep dia dan fakta dia yang ada kebaikan-kebaikan ni saya rasa masyarakat kita masih belum bersedia lah untuk idea sedemikian dia bukan budaya rakyat Malaysia apa pandangan abang saya sebenarnya secara jujur saya nak bagi tahu kepada semua saya menyokong Roshamno saya ulang saya menyokong Roshamno kerana keberanian dia tapi bukan kerana ideanya kerana keberanian Roshamno ni Shen dia berani bercakap benar walaupun ianya pahit. Kerana kita tahu di Malaysia ada lebih 3 juta pendatang asing. Lebih 3 juta pendatang asing. Mereka ini tidak bawa keluarga. Mereka ini tidak ada siapa kenal di sini. Tetapi mereka ni seperti yang Rosham perkatakan, mereka tetap ada nafsu. Sebab itu kadang-kadang uh, mereka ini juga perlu ada satu ruang untuk mereka Sebab itu kadang-kadang kita kena melihat benda ini secara adil Betul, benda ini haram, mereka ini salah di sisi Islam Tapi macam mana kita nak buat zon Zon, satu zon bahawa yang memperbataskan golongan asing dengan warga tempatan Sebab itu, kita balik kepada isu yang sebenarnya apa yang berlaku di Damansara Damai Bagaimana seorang anak autism, Zion yang hilang kemudian ditemui mati dalam keadaan yang menyayat hati. Kena faham tu masuk polis menyait hati tu apa. Dan polis juga mungkin mengesyaki seseorang yang melakukan ini ada terlibat dengan jenayah seksual. Adakah ini sebenarnya adalah pendatang asing? Kerana di kawasan Damansara Damai, di blok tersebut juga majoritinya adalah pendatang asing. Jadi sekarang ini bila kita tengok kepada isu kemungkinan pendatang asing, kemungkinan ada jenayah seksual, sebenarnya mereka kena ada buat satu sistem zon zon untuk mereka seperti mana dibawa oleh negara-negara maju. Bagaimana zon pendatang asing di Dubai, zon pendatang asing di Australia. Sebenarnya untuk mengelakkan mereka ini mengganggu gugat anak dara kita, mengganggu gugat anak-anak kecil kita, mengganggu gugat masyarakat kita. Jadi apa yang Roshamno cakapkan itu sebenarnya betul. Tetapi hmm. placing penempatan pusat yang seperti Roshamno cakapkan ini tapi harus dalam kelompok mereka supaya mereka tidak merebak dalam uh, kancah uh, masyarakat kita ini ataupun mungkin maksud Rosyamno adalah dia seperti kedai Yudi ya eh? mungkin maksudnya orang bukan Muslim boleh masuk ataupun pelancong ataupun orang asing boleh masuk uh, tetapi orang Muslim tidak boleh masuk eh? mungkin mungkin itu pertama Kedua, sebelum kita berbangkit uh, Roshamno, sebenarnya kita sambung cerita tadi yang isu dekat uh, tanah Kelantan yang diorang usir bayar RM500 tu kebetulan pula uh, kebetulan saja uh, isu berkaitan tanah juga kampung baru di Kuala Lumpur. Yes. Uh, so, kebetulan Datuk Zalihan menjadi Menteri Wilayah Persekutuan dalam sebulan saja se tak sampai sebulan pun masalah yang sudah bertimbun bertahun-tahun dia selesaikan dalam bulan ini juga. Dah Baik. selesai dah. Dan saya lihat lepas rompakan kabinet, kebetulan banyak menteri macam seolah-olah bersaing. Betul. Contoh, kan Datuk Zaleha jadi menteri bila persekutuan, sebulan dia selesaikan masalah kampung baru yang bertimbun bertahun-tahun. Uh, Datuk Amizan pula. Baru tak sampai dua minggu dia jadi menteri KPDN HP, dia dah saman kata-kata uh, yang 500 juta lebih. Uh, tak, sampai dua minggu kata saya, saya Datuk Zamri menjadi Menteri Pendidikan Tinggi dia pergi U UMS melawat tiga hari aja masalah air selesai Okey, betul hebat Okey, saya rasa macam ada persaingan dalam rombak kabinet ke ini semua orang sedang membuat uh, penyelesaian masyarakat kementerian uh, membuat hala -lah tuju mereka macam kementerian pendidikan tinggi juga Datuk Zamri juga membuat 20 hala -lah tuju Betul. Semua dalam seminggu je. Eh, dua, seminggu ke dua minggu je mereka berkuasa. Semua seolah-olah tengah bersaing siapa nak lebih perform sekarang. Ya itu itulah Shen kita cakap ni tadi. Sebenarnya untuk menguruskan negara ini bukan tengok kepada kewarakan, bukan, bukan tengok kepada besarnya dia punya sekeban, bukan tengok betapa tasbih dia besar-besar ni panjang-panjang ni bukan. Mentadbir negara ini tengok kepada pengalaman dan kredibiliti dia. Macam menteri-menteri yang ada sekarang ni dia dah membuktikan berubahnya kabinet portfolio yang baru dan mereka perform. Sebab itu, Shen, bila kita cakap tentang agama ni kadang, -kadang ni mereka harus diberikan ruang dalam bidang agama. Tapi apabila mereka masuk dalam pentadbiran, Ini yang kadang mengganggu gugat proses pembangunan sebuah negeri. Misalnya, ada seorang pendakwah yang mengatakan bahawa tidur dengan teddy bear haram. Ini apa cerita? Tidur dengan teddy bear haram. Sedangkan tidur itu adalah Allah berikan kepada manusia untuk kita berehat. Kita tidur dengan teddy bear ini haram saya rasa itu. Sudah melampau. Kena apa hukumnya nak mengatakan teddy bear itu haram? Kerana Kehidupan kita ini apa kita buat Shen? Innama a'malu bin niat. Segala kita buat ini ikut kepada niat. Bukannya kita jadikan teddy bear ini sebagai patung untuk kita menyembah. Bukannya kita ada teddy bear itu, itu sebagai Tuhan kita. No! Kita ada teddy bear ini kadang-kadang anak-anak perempuan, anak-anak kecil, orang besar sekali pun, mereka ini macam ada satu nilai kasih sayang. Ha, nilai kasih sayang inilah yang sebenarnya wujud sebelum kasih sayang dengan manusia tapi sejak kecil mereka ada pet mereka mereka ada teddy bear mereka jadi sebenarnya ini adalah konsep untuk menyemai kasih sayang yang ustaz-ustaz ni tak faham sebab itulah saya menyarankan kepada Zakif ustaz-ustaz yang tiba-tiba mengeluarkan hukum yang bukan daripada majlis fatwa harus diambil tindakan tak boleh ulama sewenang-wenangnya sewenang-wenangnya untuk mengeluarkan uh, pelbagai-pelbagai fatwa-fatwa sendiri kerana dalam Islam ini ada beza, ada beza taraf firman, ada beza, ada beza taraf fatwa, ada beza taraf uh, sabda, taraf fatwa, taraf jawapan daripada ulama. Jadi kadang-kadang masyarakat pun terkeliru, menerima saja apa-apa yang ulama ini perkatakan. Itulah yang saya rasa uh, perlu, perlu sama-sama untuk kita perhalusi. So apa pula kata Shen? Saya tak tahu bang, sebab saya seorang bukan Islam, uh, walaupun saya suka mengaji, belajar, bertanya kan daripada ekonomi pengajian Melayu, dulu dekat dengan banyak kawan-kawan daripada ekonomi pengajian Islam pula kan, mm, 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 mm. tapi kalau dalam isu soal teddy bear ni, haram, saya pun tak berani nak beri urusan apa kan, apatah lagi dia dikeluarkan oleh seorang ustaz yang sangat tersohor Ustaz Azhar Idrus. Uh, so saya tak pasti lah sama ada benar-benar teddy bear itu haram ataupun tidak tapi dia tak berkaitan dengan agama saya lantaran dia cakap apa oh sebelum lagi bang kita lupa satu isu jangan risau podcast ni kita memang sembang macam tu tak ada tapisan punya so tak perlu cut pun saya nak lebih semula jadi kita baru okay, ter baru teringat bang satu isu tu berkaitan tentang isu yang cyber trooper uh, Perikatan Nasional bergaduh dan berperang sesama sendiri demi wang Ya, apa ceritanya apabila mm. Ratu Naga secara open air Dia dah shoot kawan-kawan sendiri, dah tembak kawan-kawan mm. mm. sendiri Dia tembak Papa Gomo, dia tembak Salim Iskandar mm. Jadi apa sebenarnya konflik dalaman mereka ni Shen? Ceritanya begini, saya kata jangan percaya sangat dengan pejuang-pejuang sosial media bila mereka berjuang, kononnya lah, you know, demi raja, demi Melayu, demi bangsa, kita anti-DAP. Tapi dalam 2-3 minggu ini, mereka berperang sama, sesama mereka sendiri demi wang saja. Sampai keluar transaksi wang akaun dan sebagainya. Cerita ni begini, tak tahulah benar atau tak benar. Sebab pihak tim uh, Tun Mahathir, social media, iaitu Papa Gamu dan Salim, mereka menuduh Ratu Naga mendapat kontrak puluhan juta daripada PMO, tak tahu benar tak benar dan, dan katalah dalam yang disebarkan pula melalui Datuk Samso Iskandar pula di atas projek nama NGO Madani 2.1 mm -hmm. juta so dia punya modus operandi adalah uh, mereka mencari Datu Naga ok, untuk mencari seramai NGO yang boleh ok, so apabila wang disalurkan kepada NGO-NGO ini Datu Naga ambil 50% lima puluh peratus lagi dia kembalikan kepada tatausaha ejen. Itu cerita dia, benar tak benar saya tak tahu. Cuma yang saya tahu adalah pula cyber trooper cyber trooper lain yang bangkit kata saya terima 100,000 daripada Ratu Naga dalam bank account. Ini transaksinya. Dia suruh saya bank in balik kepada dia. Lepas bank in dia bagi saya RM500. Saya rasa yang ini adalah money laundering tau bang. Sebenarnya. Sebenarnya kan, tapi saya tak kisahlah kan. Saya tak nak kacau rezeki orang kau nak untung ke you know uh, kau nak money laundering ke you know rezeki itu tak pernah salah alamat ini kenyataan famous Zahid itu saya tak petikaikan yang saya petikaikan ialah tiap-tiap hari cakap isu bangsa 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 you know kata kerajaan madani ini madani itu madanon ini you know seorang anwar you know cuba untuk melaga-lagakan bangsa lepas tu anti DAP Ah, jangan lupa, Salim juga kata, Ratu Naga main dua kolam. Selain daripada ambil daripada PMO, ambil daripada Muhyiddin, dia juga tender projek dengan Henayu. Tiap-tiap hari bantai Henayu. Tiap-tiap hari bantai DAP. Nak pula dana daripada Henayu. Ush. Lain macam. Lain macam. Dia macam dia. Ini memang orang kata hipokrit. Okey, memang hipokrit. Kata anti Anwar ambil wang dari Anwar. Kata anti DAP ambil wang daripada DAP. Ini manusia apa saya tak tahulah. Jadi sebenarnya Shen, bila bergelar sebagai panglima-panglima cyber troopers ni, mereka ni sebenarnya ibarat hantu raya yang mencari tuan. Kena pegang cakap ini. Hantu raya mencari tuan ni, siapa tuan yang bayar dia duit, dia akan ikut. Dia tak ada terkerana agama, kerana bangsa, kerana negara, tak pernah. Sebab itu apabila Papa Gomor dengan Salim Iskandar ni dituduh oleh Datuk Naga sebagai Or Saitro Amno Tun M Tentun M sekarang yes. Jadi bila benda ini berlaku Akhirnya mereka sibuk bercakaran hmm. Mereka merebut, merebut Ini juga tentang duit Dan ini sebenarnya Zaman ini sudah pun berakhir Kerana netizen dan pendengar di rumah semua Nak sesuatu Berita itu adalah secara sahih secara tidak ada political flavour secara fakta jadi ini yang kita buat sekarang bahawa kita nak menyajikan kepada seluruh penonton dan pemirsa di rumah bahawa ini adalah analisis politik yang yang benar-benar uh, tulen tapi kalau benar cerita ini saya memuji taktik dan strategi Syamsul Iskandar kalau benarlah sebab diorang kata buang daripada Syamsul Iskandar tahu tak tak tahu kalau benar ni bijak bagi kau orang beberapa ratus ribu kau orang berperang sesama sendiri sekarang. Hilang <laughs> kredibiliti kau orang. Kau orang main dua kolam. Saya tu strategi yang bijak. Cuma perikatan nasional bodoh. Layak ke Ratu Naga menjadi panglima sosial media mereka? Okey. Takkanlah level macam ni nak jadi panglima ke tengok konten-konten dia. Itulah yang terbaru ni fitnah Datuk Sri Anwar Ibrahim. Kalau tak silap saya, katanya Datuk Sri Anwar Ibrahim tak hadir di majlis persandingan putera Abdul Matin. Itu level mereka. Yes, yeah. sedangkan bukan PMX raja. hadir. Oh. Uh, dia nak cuba menggambarkan satu naratif bahawa Anwar ni PMX dah tak pergi dah majlis-majlis majlis ni kerana dia dah bukan Perdana Menteri. Sebab itu, yang paling hot sekali Shen ialah apabila Ratu Naga mengatakan langkah Dubai itu tak betul. Langkah Dubai tu tak benar apabila apa naratif yang dibawa oleh Papa Gomo dan juga Salim Iskandar ini Perikatan Nasional tak tahu pun Perikatan Nasional tak buat langkah pun Tapi tiba-tiba Papa Gomo bercakap macam ni Eh, patut naga pun dah bercanggah kerana dalam war room Cyber Troopers mereka pun sudah tak ada perbincangan ini, Jadi saya kira uh, bijak apabila bagi mereka segumpal gula Semut-semut yang -semut akan bergaduh sama mereka Bijak strategi tersebut Tahniah Dr. Sam. Tahniah Dr. Sam. Okey. Oh. Ada sebarang apa-apa lagi pandangan daripada Shen? Tak ada. Apa-apa lagi ulasan? Saya amat? juga tak ada. InsyaAllah uh, untuk episod yang ketujuh ini kita akan berakhir di sini. Dan sekali lagi saya ucapkan jutaan terima kasih kepada semua peminat-peminat Podcast Cakap Hub. Berikan pandangan anda. Sharekan soalan anda. InsyaAllah kita akan bawa dalam konti uh, Podcast Cakap Hub uh, setiap minggu kita akan sajikan oh. kepada anda. Oleh itu selamat tahun baru jumpa lagi minggu depan sekian terima kasih